Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada agendadaily.com. Dr. Mahathir ajak orang Melayu bangkit lawan kerajaan Anwar. Bekas Perdana Menteri dua kali Tun Dr. Mahathir Mohamad mengajak orang Melayu bangkit menentang kerajaan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional yang dipimpin Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menyifatkan kerajaan Anwar telah mengkhianati janji dalam perlembagaan negara, beliau berkata perlu ada kumpulan lain yang memberi perlindungan kepada hak orang Melayu dan Bumi Putra. Menurutnya, usaha untuk menyedarkan orang Melayu berhubung masalah yang mereka hadapi dengan pelancaran proklamasi Melayu telah dihalang oleh kerajaan Anwar. Saya menyertai usaha untuk menyedar orang Melayu akan masalah mereka dengan pelancaran proklamasi Melayu. Isi kandungan proklamasi ini menepati peruntukan dalam perlembagaan Malaysia dan juga perlembagaan UMNO. Perhalangan perlancaran ini bermakna kerajaan Anwar menolak perlembagaan negara dan perlembagaan UMNO. UMNO tidak bantah. UMNO tidak lagi pegang kepada matlamat penubuhannya. Apabila kerajaan menghalang pihak lain melancar proklamasi ini, ia mengkhianati janji dalam perlembagaan negara. Sebab itu, orang Melayu patut tentang kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim, katanya dalam pernyataan hari ini.